Ya, baik Auda, sekarang kita dalam segmen Bisaitah tu di mana kita berbicara mengenai dengan 6 pengajaran besar ibadah haji perspektif psikologi. Jadi alhamdulillah pagi ini dalam segmen ini kita akan bersama dengan tetamu undangan kita yang ada asing lagi sebetulnya di studio Ramai Pagi. Kita ini sering mendengarkan perkongsian beliau setiap alat 2 minggu kita ini akan menjemput beliau dalam segmen Bisaitah tu. Jadi kita memperkenalkan bersama kita iaitu Yang Mulia Tuan Rusli bin Wujang, iaitu konselor profesional. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah, terima kasih. Alhamdulillah ya. Terima kasih kepada Tuan Rusli kerana sudah datang studio Ramai Pagi untuk berkongsi lagi mengenai topik yang cukup menarik, dan Tuan yang memandangkan kita ni baru saja melangkah ke bulan Zulhijjah ataupun bulan haji. Jadi bertepatan dengan suasana ini kita percaya Tuan pastinya akan berkongsi berapa pengajaran, iaitu 6 pengajaran ataupun hikmah besar ibadah haji dari perspektif psikologi. Jadi sebagai mukadimah mungkin Tuan boleh kongsikan ataupun memberikan gambaran mengenai dengan tajuk kita ini. Okey, alhamdulillah, terima kasih dan juga Iskana. Ya. Alhamdulillah, sebelum datang ke sini saya sempat juga menyimaklah segmen Bisaitah tu tahun-tahun sebelumnya, dan ternyata pada tahun 2020 saya pernah juga mengupas tentang hajian ni. Cuma bezanya ini bulan Jun dulu, 2020 tu bulan Ogos. Masih ingat lagi ya? Masih ingat. Masih meripakan untuk ada dan pada masa tu saya mengupas tentang dua konsep besar tentang pengorbanan, kan ada ya korban. So pengorbanan itu satu hal yang luar biasa dalam psikologi. Kemudian yang keduanya itu tentang haji itu pasal masa tu COVID, masa 2020 tu orang haji kata ditangguhkan pemergiannya, disebabkan di tempat lain makin kuat mereka. Tapi kita ni masa tu dia pakai mask tadi tadi alhamdulillah keadaan yang baik dan terkawal. Jadi COVID masa tu saya melihat hikmah Ketani dia dipergikan kenapa Ketani berhenti di sini, bertahan di sini. Suatu sehingga besar. Dan pada hari ini bila saya melihat lagi perkembangan semasa, laporan haji yang dibuat melalui RTB Ketani saya masih lagi macam terpesona. Kegiatan satu masih sangat mengagumkan. Banyak hal-hal yang ingin saya kupas. Masa saya menyenaraikan anak mana pun adik-adik banyak lagi Jadi tunggulah saya lagi next musim-musim yang akan datang. Jadi pada kali ini insyaAllah saya akan mengungsikan 6 yang saya kongsikan. Ini saya melihat daripada perspektif psikologi. Maksudnya psikologi sebagai satu sains sosial. Banyak hal-hal yang sebenarnya boleh kita dijadikan bahan pengajaran sehingga bila kata ini dapat memahami lagi beribadah haji ni, sampai insyaAllah kata ni akan lebih bersedia, lebih menghargai, dapat memaknai apa sebenarnya kenapa haji itu sebenarnya diwajibkan kepada ni, pada yang mampu. So itulah jadi pada pagi ini insyaAllah saya akan mengupas 6 perkara daripada yang ini adalah yang penting sangatlah untuk diketahui dalam konteks psikologi ni. Of course lah, kalau secara sepintas lalu saja, kalau diperhatikan, saya ini pernah berkhidmat dalam angkatan bersenjata, kemudian bila orang berkumpul beramai 2 juta umat manusia berkumpul di satu tempat, ambil saja masanya tawaf itu, dia secara serentak mengelilingi itu. Kalau kita ni lihat dengan penuh keprihatinan, penuh kesedaran, itu satu hal yang luar biasa. Betul. Bilanya startkan sembahyang, start azan, semua orang berhenti. Berebut-rebut. Berebut, tapi dah dalam keadaan terkawal. Terkawal dia start berhenti. Imam saya Allahu Akbar, dan semua orang itu secara serentak akan melakukan pergerakan yang sama, yang sangat terkawal. Itu kira dalam psikologi macam kira mustahil dilakukan perkara itu. Untuk melahirkan saja anggota rekrut yang terlatih akan makan masa yang cukup lama, 6 bulan, 9 bulan, baru dia dapat mengikuti arahan itu. So ini dalam masa yang singkat itu 2 juta umat manusia dikumpulkan dari seluruh dunia, dari latar belakang yang berlainan, dengan arahan Allahu Akbar itu saja orang sudah melakukan masa sembahyang lah maksudnya melaksanakan solat dapat mengikut pergerakan atau mengikut imam itu. So di sana ada elemen bahwa kalau tadi untuk menjadi pemimpin yang baik itu sebab pengikut tadi yang baik. Ya kalau tadi menjadi pemimpin yang baik, jadi pengikut yang baik dulu.
Okay. Kalau jadi mengikut yang baik, insyaAllah dia akan jadi pemimpin baik. Kita juga tak, insyaAllah. Okay. Satu tu antara adalah aspek yang bagi saya sangat mengagumkan lah. Bila kata ni petani, cuma kata ni sudah terbiasa dan keadaan pasal tani lahir dalam budaya itu. Okay, jadi tahu kenapa saya melihat haji ni sebahagian besarnya tu ya semua berbentuk secara fizikal kebanyakannya. Okay, ibadat yang dilakukan secara fizikal. Macam petani berpuasa itu melibatkan tadi menahan diri. Tani sembahyang atau untuk tani dengan amalan-amalan kata. Tapi haji ni sebahagian besarnya tu ia melibatkan pergerakan. Petani melakukan tawaf misalnya mengelilingi 7 kali Kaabah tu. Kemudian petani melakukan sa'i dari Marwah ke Safa ke Marwah. Fizikal juga. Okay. So itu maksudnya ada hikmah di sebalik itu. Sebab tu saya pernah terdengar macam entah ada tahu dah hura-huranya ataupun apanya. Misalnya pernah ada hura-hura satu saat kalau Kaabah itu tawaf itu kena petani yang berlari, marble lantai itu pula yang bergerak, Pak. Faham tak? Lantai itu bergerak, jadi kita berlari keliling juga, tapi berlari minimum sajalah, sikit perlahan saja. Ada katalah. Tapi itu minimum, Pak. Ada effort, ada banyak effort usaha kita ini lakukan. Pasal ia sudah berkitar sendiri mengelilingi Kaabah itu, Pak. Lantainya itu, Pak. Ada hura-huranya itu kan, pasal duit itu banyak lah, Pak. Jadi untuk membantu memudahkan juga. Tapi persoalannya, itu dalam konteks bagiannya, artinya segala rukun yang perlu dilaksanakan itu tawaf sa'i petani itu ada hikmah di sebalik itu betul. Allah Taala tu menyuruh petani melakukan pergerakan-pergerakan itu. Nak bayangkan kalau sejak itu indah lagi ada orang santai bertawaf itu ia berkeliling sendiri menahan dia saja. So, artinya ada elemen kekerasan, elemen itu hilang salah satu elemen itu. Okay. So itu hal dan ada lagi sekarang hura-huranya untuk menampung, ini pasal untuk menampung daripada 2 juta menjadi 5 jutanya. So ada cadangan-cadangan itu mungkinnya di Mina tu saya dibuatkan camp, diorang akan buatkan bangunan kekalnya yang boleh muatkan sampai 5 juta orang. Itu antara perancangannya. Jadi ini kalau ada, so ada lagi hikmah-hikmah tu yang mungkin agak perlu dipikirkan lah. Tapi saya percaya pihak sana memikirkan juga lah. Cuma saya pagi ni saya mengupas hikmah-hikmah daripada perspektif psikologi tentang hal ini lah. Tapi yalah, andainya perkara itu berlaku, sedikit sebanyak akan menghilangkan kesan sejarah yang telah berlaku di antara Siti Hajar dan juga Nabi Allah Ismail ketika itu yang betul-betul bukan orang tempat berpijak itu yang bergerak, tapi mereka yang bergerak. Maksudnya Siti Hajar yang bergerak pada waktu itu Betul. Jadi sedikit sebanyak mungkin akan mengurangkan kesan sejarah tersebut. Baik. Jadi untuk seterusnya bisa Tuan memberikan penjelasan lebih lanjut lagi dengan 2 pengajaran pertama yang perlu diketani amat-amati ataupun direnungkan bersama natijah daripada pelaksanaan ibadah haji ini. Silakan Tuan. Alright, untuk memudahkan perbincangan saya akan lebih banyak merujuk kepada rukun ibadah haji itulah tawaf, sa'i saya ambil yang pertama dulu. Salah satu aspek psikologi yang sangat besar maknanya dalam haji ini. Tadi dah menyedari, tapi psikologi yang melihatnya nampak perkara ni. Pertama tentang kedaya tahanan, hardiness, kekerasan, resilience hardiness dan resilience. Termasuk juga kesabaran dalam itu. So maksudnya kerana yang saya bayangkan itu dalam ibadah haji ini, kita ni ia banyak melibatkan perbuatan secara fizikal. Yang menghendakkan kita ini itu fit untuk melakukan ibadah. Kalau dapat ada lagi jalan-jalannya lah karena. Tapi itu bayangkan yang saya tadi hal-hal elemen-elemen macam ini kelasak, maksudnya itu yang saya katakan kelasakan dalam ibadah ini diambil elemen-elemen itu. Macam tadi tahu betul, orang menjadi relax saja, santai saja, benar tu dia boleh berjalan. Wallahu alam atau semada dibolehkan atau dari segi hukumnya. Tapi yang saya ingin melihat ada tu, kalau elemen itu ditiadakan, ini yang boleh menjadikan itu, boleh mungkin menyebabkan menjejaskan sedikit kehidupan tadi. Sama macam kita dibayangkan dari kehidupan kita ni sehari-hari. Bayangkan saja sehari-hari ini masalah tu hilang misalnya. Kita ni ada masalah. Pernah terfikir macam mana kalau hidup tanpa masalah. Tak ada masalah. Pernah fikir? Pernah. Tapi agak mustahil juga. Mustahil. Apakah itu akan dipanggil sebuah kehidupan tanpa masalah? Exactly. Artinya sebenarnya secara umumnya mana ada kehidupan. Kalau hidupannya ada masalah, dia dah hidup. Pasal tadi ni hidup di sekat ada masalah tu. Maksudnya kerana
tadi lapar tu masalah kan tu. Oleh kerana tadi lapar tadi cari makan. Betul. Apa dia cari makan dan seterusnya lah. Betul. Setiap masalah tu sebenarnya untuk mendorong ke tadi untuk terus kehidupan. Nah, sama dalam konteks haji ni tadi, kalau sudah elemen-elemen fizikal tadi untuk dia bertawaf ya perlu sa'i dihilangkan dari proses. Jadi mungkin hikmah haji di sana substansial itu akan hilang bah. Pengajaran yang perlu kita ambil daripada hikmah ibadah haji itu. Kalau sembahyang tadi adalah berdiri saja tapi di tempat yang sama. Ini tadi bergerakkan bah. So pergerakan itu sebenarnya melahirkan kita individu yang tahan lasak kepada sebagainya. Lain lagi berpanas apa kena walaupun ada alternatif bahawa berjual payung sudah masanya. Tapi untuk masa itu di sana tapi kata ini dapat lari macam mana. Misalnya nanti masa kantang kali tadi boleh ukur misalnya berhenti dalam tempat yang sejuk misalnya. Aku tadi akan hilang dia juga hikmah di sebalik itu. Itu artinya ada sebab-sebab hikmah di sebalik itu Allah Taala itu menyuruh kita melakukan perkara ini. So itu yang perlu kita fikirkan dan pada masanya alhamdulillah itu yang pertama lah artinya melalui ibadah haji kalau kita lalui dengan sebenarnya itu kita akan memberikan satu ketahanan diri yang kuat resilient hardiness yang kalau di barat perkara-perkara ini macam semakin hilang daripada liku-liku kehidupan orang sehingga terpaksa diadakannya untuk yang hal dan contohnya tadi resilience sampai ada latihan untuk macam mana membesarkan anak-anak yang resilient. Tapi dalam agama kita ni perkara-perkara itu sudah ada ada dalam ibadat kita itu dijamin ya ada. Itu yang pertama lah. Yang kedua tentang itu daya kawalan diri. Daya kawalan diri dan juga mindfulness ataupun mindfulness ini payah saya mencari belum ada bahasa Melayunya juga tapi saya cuba menerangkan saja. Daya kawalan diri ini of course lah dalam keadaan itu kena orang yang kata ni pajal lah jelamanya tu pajal kalau pajal itu artinya sangat padat lah tu jelama tu ramai sampai 2 juta tu lebih. Jadi di sana tu dengan jumlah yang besar itu yang memerlukan dengan keadaan panas cuaca yang sangat panas tadi yang memerlukan tadi kesabaran kemudian yang kedua tu daya kawalan diri kita ni daya kawalan diri itu mula daripada diri kita ni sendiri mengawal pemikiran tadi mengawal perasaan kita ni mengawal tingkah laku kita ni untuk indah supaya tidak marah dan sebagainya. So ada kan kaedah-kaedah untuk yang mengawal diri itu supaya ada peraturan-peraturan yang perlu kita ikuti. Jadi kalau kita mengikuti semua itu dalam tempoh yang singkat masa mengerjakan haji itu sepanjang kita mengerjakan haji itu InsyaAllah ia akan menghasilkan individu yang punya daya kawalan diri itu. Daya kawalan diri ini tadi saya punya operational definition saya sebenarnya ada kaitan dengan takwa tu. Ia sudah takwa tu. Orang yang takwa tu adalah orang yang dapat mempunyai daya kawalan diri yang tinggi. Okey. So tu kadang-kadang bila ditanyakan kenapa kan orang tadi sudah yang belajar agama apa dan sebagainya. Jadi kalau terlibat dengan hal-hal yang tidak sepatutnya kan yang negatif apa jadi adalah tadi lakas pantas saya menjawab apa sahaja penghayatan agamanya kurangnya. So pada satu lagi sebenarnya yang lebih tepat itu adalah itu ada kaitan dengan self control itu dari locus controlnya daya kawalan diri tadi individu itu. Jadi ibadah haji kalau kita ikuti dengan baik dia itu akan dipaksakan pada masa itu untuk mengawal diri katanya itu atau ada ketika tertentu dia memotong atau mencabut pohon-pohonan dan sebagainya. Suatu ketika kalau dilakukannya kita dalam menjalani hukuman ada dendanya ada damnya itu. Itu yang adalah yang kedua ni dan setiap yang pertama tadi hardiness dengan resilient ada datang. Yang kedua ni daya kawalan diri dan ada kaitannya dengan bahasa Inggeris itu mindfulness. Mindfulness tadi macam kewarasan kehidupan. Kewarasan. Kewarasan salah satunya macam being present lah dalam momen itu kita ni hadir pada masa ini, be mindful. Dan ini saya melihat pada elemen tadi itu pergerakan itu elemen tawaf itu. Ini saya melihat pada elemen pada macam ni ukuf. Ukuf itu ia akan berhenti saja. Walaupun ukuf masih diterima panas matahari dengan cabaran-cabaran yang tersendiri. Dan di sana tu ukuf itu kan berhenti. Jadi masa berhenti itu kita ni seluruhnya merenung banyakkan zikir apalah. Jadi bila tadi merenung memikirkan hal-hal itu. Nah di sana berlaku hal-hal yang luar biasa ini. Dalam konteks psikologi baru ada. Nah itu kenapa saya menganggap ini satu hal yang luar biasa. Psikologi ini tadi makan masa berpuluh-puluh tahun lah untuknya macam saya baca saja macam konsep mindfulness tadi baru ada tahun-tahun akhiran ni 10 tahun 20 satu dekad tadi lah baru terkena timbul berbalik lah. Sedangkan kita ni tanpa kita sedari kita ni sudah ada konsep pentingannya sekian dalam konteks saja ni itu wukuf itu. So artinya dalam wukuf itunya orang tu dikehendaki berhenti
bermalam di Muzdalifah di Mina apa tu, dan kita ni ia akan merenung kehidupan. Nah, itu konsep ni itu maksudnya merenung itu being mindful itu kita ni lalai wah. Yeah. Kalau kita ni sadar tu lalai dengan telefon saya belum lagi juga benar-benar hal-hal pribadi lagi dengan keluarga dengan anak-anak ya. Itu maksudnya kita ni merenung. Jadi being mindful ni maksudnya karena suatunya hikmahnya ni tadi bukan hanya sebelah sana tu orang yang naik haji ketanian di sini pun masih menggunakan konsep-konsep ini. Ukuf di sini ni. Ukuf daripada telefon misalnya. Ukuf maksudnya berhenti daripada tu ada application ni. Ambil saya contoh coba ni. Macam masa ketani sehari-harinya bernafas misalnya. Pernahkah ketani macam merenungkan memikirkan macam mana nikmat yang Allah Taala berikan melalui nafas ketani ni 24,000 kali. Kata ni bernafas sehari sebuat semalam tanpa kata ni sedari. Betul. Okey. Kata ni berjalan. Bila kata ni mindful lah dengan, ataupun khusyuklah barangkali ada kata. Bila kata ni dengan khusyuk, maksudnya khusyuk dan kesedaran. Ya Allah, terima kasih aku masih dapat berjalan ya Allah. Bila kata ni ada cahaya matahari menyengat, ya Allah, cuma ni rasa cahaya matahari. Ini memberikan kesihatan dalam kata ni. Kata ni melihat memandang merasa. So semua tu bila kata ni memberi dengan kesadaran, kata ni memaknai kehidupan dengan kesadaran. Itu membuatkan saya lebih bersyukur. Dan di sana tu dalam kehidupan tadi ini ada ketika kita ni perlu berhenti sejenak merenung kehidupan tadi. Itu yang konsep mindfulness dalam psikologi. Itulah dua konsep pertama dalam psikologi yang ternyata ada dalam hikmah ibadah haji yang kita dilakukan. Ya, alhamdulillah ya. Jadi dimaksudkan dengan dua kesedaran tersebut Intan ya. Benar juga kalau tuan fikirkan Intan ya. Daya tadi ada tuan menyatakan daya kawalan diri. Cuba kalau tuan bayangkan, tapi itu pula mustahil bagi diorang kan dengan perkembangan terkini. Kalau macam diorang akan mengusahakan, kalau tadi kan naik ke Jabal Nur ataupun ke Gua Hira tu kan, menggunakan kabel kah pun boleh juga sebenarnya. Tapi ia dah menghilangkan jejak-jejak sejarah yang dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benda mustahil pulang sebenarnya kan. Itu yang dimaksudkan. Ya Intan. Alhamdulillah ya Isa, kita dapat mengetahui bersama dua pengajaran pertama dan selepas ini kita akan mengetahui bersama tiga pengajaran selanjutnya. Jadi kita akan berehat seketika dan kita akan kembali selepas ini. Ya. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Ya, alhamdulillah Auda, tadi telah pun kita mengetahui bersama mengenai dengan dua pengajaran pertama iaitu tentang kesabaran dan juga kedaitahanan, dan kedua daya kawalan diri dan juga mindfulness. Dan seterusnya ini tuannya mungkin boleh kongsikan kepada penonton tiga pengajaran selanjutnya dan juga bagaimanakah pengajaran ini memberikan kesan terhadap kesejahteraan hidup manusia secara umumnya ni tuan. Alhamdulillah, saya cuba meringkaskan juga memberikan kesejahteraan tadi secara umum tadi. Saya tekanang sejak semalam saya dah melihat seorang influencer di barat di US yang ini kan cuba membuktikan kesalahan Al-Quran itu dan ini membaca selama 18 jam yang membaca Quran itu dari kulit ke kulit 18 jam dibuatnya secara live, direkodnya influencer kan sebab dengan tujuan mencari kesalahan Quran itu. Ternyata setelah 18 jam ada peti membuat rumusan, ada 3 rumusan besar yang dibuatnya itulah. Tapi bukan itu cerita yang saya ingin saya sampaikan ini tunah yang ia cubakan mencarikan kesalahan, mencari kebenaran apa dalam itu. Ternyata yang boleh baru teh yang nampak satunya betapa aku dikelakari oleh agamanya sendirinya Kristen begitu ni. Tapi pengajaran yang besar itunya dalam Quran itu mengajar Tuhan itu satu saja banyak dan sebagainya lah. So maksudnya kan tadi ada hikmah Allah Taala bagi sudah dalam Quran itu. Termasuk tak orang macam begini yang dia mau percaya ni. Ternyata ia akan pelan-pelan akan nampak perkara itu. Dan ini yang terjadi adalah kata ni. Tadi perlahan semakin nampak hikmah haji itu Makin kita muda, makin kita ni bertamadun tinggi, makin kita ni maju, kita ni makin nampak
artinya adalah yang sesuatu yang dibentuk Allah Ta'ala di dalam itu yang mungkin dapat tadi hilangkan. Kita balik sebenarnya pada hikmah tadi ya. Hikmah yang ketiga ni pasal itu ni tadi kata dapat mengumpulkan umat manusia itu dalam satu tempat tertebah. Ini artinya kesatuan dan kesamaan, persamaan kata ni. Lihat tu maksudnya persamaan itu lihat saja pakaian. Kedai ini memastikan masa itu pakaian ihram. Putih semua sama saja. Bayangkan tu bila kata ini dalam keadaan sama tu seolah tidak dapat. Jadi di sana tu akan terasa satu perasaan yang sangat luar biasa. Anda mengetipkan pangkat, mengetipkan bangsa dan sebagainya. So itu satu hal yang luar biasa yang perlu kita perhatikan. Mungkin artinya Allah Taala tu kita ini merasakan. Ya kita ini tujuan tadi dua ni apa kan tujuan kita ini hidup ni? Itu untuk mendapatkan keridhaan Allah Taala saja. Kemudian juga dalam masa yang sama itu ada inclusivity ya, dan maksudnya tu siapapun dalam itu tidak ada dikecualikan, kaya miskin susah senang tentu doang mempunyai hak yang sama untuk melakukan ibadat itu. Itu hikmah yang ketiga ni tadilah equality yang ada tu. Saya cuba ngambil ringkas saja ya. Kemudian of course lah semasa kita ni berhimpun cerita tu kita ni yang menyatukan kita ni umat manusia ni. Sehingga kita ni pada masanya sebelum kalau tadi belajar, kita ini selalu diberitahukan tentang kuasa-kuasa besar dunia. Sebenarnya kalau kita ini bersatu, kita ini adalah suatu the power kuasa dunia yang ada pada masa ini. Dan semakin nampak orang kata ini semakin bersatu pada masa ini. Disebabkan oleh perkembangan semasa itu. Dan tadi akan nampak sana, itu tadi kekuatan umat kita ini yang sebenarnya. Kayak itu yang ketiga. Yang keempat tadi dengan ibadah haji ini kita ini dapat memberikan refleksi ya, macam maksudnya refleksi itu bila kata ni, ternyata kalau kata ni bersatu tadinya, ternyata ni akan menjadi bangsa yang kuat, umat yang kuat. Dari sana ibadah haji ni kan menyatukan tadi, mengumpulkan tadi, mengetepikan perbezaan pendapat yang membawa keuntungan apa tu. Musuh-musuh kata ni nak melakukan macam tu. Dia cuba memecah belahkan kata ni. Sebab kalau tadi bersatu tu tidak akan kuat. Jadi nampak masa musim haji tu. Dan yang ketiga kelimanya ni adalah tadi yang empat. Yang keempat tadi masa ibadah haji ni kita ni akan insyaallah akan menghasilkan satu rasa kesyukuran, rasa humble, apa nama itu humble ni rendah diri, merasa rendah diri. Maksudnya kan bila kita ni melakukan ibadah itu sebab kita ni bersyukur, penuh dengan kesyukuran dan bila kita ni berada dalam suasana macam itu, kita ni melihat susah senang orang lain, keadaan diri kita ni dalam keadaan macam ni, dalam keadaan suasana apabila terjadi kita ni nothing, 2 juta manusia tu nothing lah. Maksudnya nothing itu sama aja. Pernah kira berapa kira-kira umat manusia pada zaman Nabi Adam alaihissalam itu sampai hari ini kira-kira berapa kan manusia ini seluruhnya? Dianggarkan dalam ada buku saintifik Adam namanya, dianggarkan 70 bilion manusia. 70 daripada dulu sampai hari ini. Jadi 70 itu kalau kumpulkan ramai, siapa tak kata ini? Lepas tu tadi ramai ke 2 juta tu kalau di zoom keluar daripada galaksi, super cluster, universe dan sebagainya. Banyak ternyata tu nothing. Kalau jangan tadi basar abu, basar lagi abu tu. Jadi bila tadi dalam keadaan macam tu, Allah, I'm nobody, ya Allah. So akan timbul rasa rendah hati yang tadi kita di semasa itu. Itulah yang tiganya itulah. Tadi ada yang ketiga itu tentang kesedaran kita ini untuk kesatuan dan persatuan kita ini. Yang keempat itu adalah tentang untuk kita melakukan refleksi. Dan yang kelima itu tentang rasa rendah diri itu tadi. Baik, sedikit rumusan sebelum kita mengakhiri wawancara kita, Tuan. Silakan. So sebagai rumusan dan harus saja yang keenamnya ini, maksudnya tu kita ini sudah ada connection kita ini dengan Allah Taala melalui perkara janilah. Dan melalui ibadah haji ini kita ini memperbaharui kesedaran beragama kita ini secara lebih mendalam lagi. Bila menyelesaikan kesedaran beragama itu termasuk kesedaran kita ini jiwa, raga kita ini, mental kita ini, pemikiran kita ini, perasaan kita ini, semua itu berikan kesedaran bahwa kita ini sebagai satu umat manusia yang sama, yang semata-mata untuk menyembah Allah Taala. Itu misi kita ini dalam kehidupan kita ini. Jadi di ibadah haji itu menunjukkan kita ini, memberikan satu guiding light, menjadikan panduan bahwa untuk kita terus berpegang pada nilai-nilai kita ini, dan supaya kita ini menjadi individu yang boleh mencapai kecemerlangan dalam kehidupan kita melalui rutin ibadah haji itu tadi. Amin ya rabbal alamin. Masya-Allah ya. Alhamdulillah dengan adanya perkongsian mengenai dengan sesuai dengan di musim bulan haji ini ya, kita mengetahui 6 pengajaran besar ibadah haji perspektif psikologinya ya. Itu pun sebetulnya belum semua akan dikongsikan bersama ya Tuan ya. Walaupun Rampai Pagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Tuan Rusli bin Bujang merupakan kaunselor profesional kita pada pagi ini. Alhamdulillah sedikit sebanyak kita telah memperolehi pandangan yang baru ya, ilmu yang baru pada pagi ini. Terima kasih Tuan ya. Assalamualaikum.